Salam sejahtera, salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Terima kasih rakan-rakan media hadir pada hari ini. Sebelum kita mulakan, saya bagi pihak Jemaah Menteri ingin mengambil kesempatan ini untuk ucapkan tahniah, setinggi-tinggi tahniah kepada saudara Lee Zijia dan juga Bergu Aaron Chia dan So Wuyik yang telah mengharumkan nama negara dalam Olimpik Paris 2024, yang mana mereka telah memenangi pingat gangsa. Dan terima kasih juga kepada semua atlet yang telah berjuang dan akan berjuang demi nama Malaysia. Kita doakan mereka yang akan berjuang dan akan bertanding akan dapat menunjukkan prestasi yang terbaik, insyaAllah. Kedua, Jemaah Menteri pada hari ini telah merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang amat berbahagia Tan Sri Zuki, Ketua Setiausaha Negara yang telah berkhidmat dan akan menamatkan perkhidmatan beliau pada 11 hari bulan Ogos 2024. Seperti yang kita semua sedia maklum, Tan Sri Zuki telah lama berkhidmat dan yang amat berhormat Perdana Menteri telah merakamkan tahap profesionalisme yang cukup tinggi, komitmen dan semangat setiakawan yang telah ditunjukkan oleh Tan Sri Zuki. Dan bagi pihak Jemaah Menteri, kami ucapkan tahniah dan insyaAllah selamat maju jaya. Memandangkan hari terakhir Tan Sri Zuki berkhidmat adalah 11 hari bulan Ogos, hari Ahad, maka hari ini merupakan hari terakhir beliau menjadi Setiausaha Kabinet, dan insyaAllah petang nanti Pejabat Perdana Menteri akan menerbitkan satu kenyataan berkenaan pengganti beliau. Jadi kita tunggu kenyataan tersebut. Seterusnya, dalam Jemaah Menteri pada hari ini telah dibincangkan tentang isu kenaikan gaji bagi penjawat awam, khusus berkait Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam yang akan diadakan pada 16 hari bulan Ogos. Seperti yang telah dimaklumkan sebelum ini, yang akan mula diedarkan pada minggu depan adalah garis panduan berkait kenaikan gaji bagi para penjawat awam. Namun dalam Jemaah Menteri pada hari ini telah diingatkan bahawa ada beberapa aspek yang melibatkan implikasi kewangan. Kita perlu bawa ke, bukan hanya ke Jemaah Menteri, tapi juga dalam belanjawan 2025 yang akan dibentang pada 18 hari bulan Oktober nanti di Parlimen. Jadi untuk perincian, terutama dari aspek jumlah yang perlu diperuntuk bagi kenaikan gaji bagi penjawat awam, perinciannya akan dapat kita teliti dalam dokumen belanjawan 2025 nanti. Jadi insyaAllah bermula minggu depan kita akan dapat gambaran secara umum peningkatan pendapatan ataupun gaji bagi penjawat awam dijangka sekitar 15 hingga 47%. Dan peningkatan ini bagi yang kumpulan pelaksana dijangka paling tinggi, manakala bagi kumpulan KSU dan Ketua Pengarah Jabatan Penerangan, peningkatannya mungkin lebih sederhana. Ya, tapi insyaAllah inilah usaha Kerajaan Madani untuk pastikan pejabat awam akan dapat menikmati kenaikan pendapatan. Seperti yang telah diumum sebelum ini juga, Kementerian Sumber Manusia meneruskan usaha pendaftaran syarikat-syarikat yang ingin turut serta dalam program dasar gaji progresif, dan sekiranya ada syarikat-syarikat swasta yang belum lagi mendaftar dan ingin mendaftar, boleh berhubung dengan Kementerian Sumber Manusia, ya, ataupun Kesuma. Jadi kita lihat usaha Kerajaan Madani adalah untuk bukan hanya meningkatkan pendapatan dan gaji bagi pejabat awam, tapi juga membantu sektor swasta melihat ataupun meningkatkan pendapatan dan gaji bagi pekerja-pekerja swasta. Seterusnya, dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada hari ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah membangkitkan
dan membincangkan mengenai pertemuan beliau dengan Tan Sri Lee Lam Tai semalam, di mana berdasarkan laporan yang telah dimaklumkan, dibentangkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, jumlah kemalangan jalan raya pada tahun lalu mencecah 600 ribu sepanjang tahun. Manakala isu yang berkaitan adalah kemalangan jalan raya yang paling tinggi dicatatkan di kalangan pengguna motosikal, terutama bagi yang berusia 18 ke 35 tahun. Dan ini melibatkan kematian. Oleh itu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memberi penegasan bahawa kempen kesedaran perlu dilipat ganda dan diperluas, dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri meminta supaya, terutama bagi ibu bapa yang ada anak-anak muda, sama ada berusia 16 tahun ke atas, termasuklah 18 tahun ke atas, untuk sentiasa berwaspada sewaktu mereka menunggang ataupun membuncing motosikal. Dan semalam juga Menteri Pengangkutan telah memaklumkan tentang usaha Kementerian Pengangkutan membuat sama ada semakan ataupun pemeriksaan bagi kenderaan-kenderaan berat, dan rakan-rakan media diminta untuk rujuk semula angka-angka dan laporan yang telah dibentangkan. Seterusnya, saya ingin ambil kesempatan untuk maklumkan bahawa portret rasmi Kebawahduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Kebawahduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong akan diterima oleh Kementerian Komunikasi, khususnya Jabatan Penerangan, bermula esok 8 hari bulan Ogos. Maka bagi kementerian-kementerian, jabatan-jabatan yang berkaitan ataupun berdekatan boleh mula memperoleh portret rasmi ini bermula esok dari di kementerian ini. Jadi mereka boleh hadir untuk dapatkan. Manakala bagi orang ramai, portret-portret ini akan disediakan melalui Jabatan Penerangan Negeri dan juga pegawai-pegawai penerangan daerah. Dan kita sarankan supaya semua pihak yang ingin mendapatkan portret ini secara percuma boleh hadir ke Pejabat Penerangan Negeri atau berhubung dengan pegawai penerangan daerah masing-masing. Ini antara perkara yang ingin dimaklumkan, dan saya buka soalan daripada rakan-rakan media. Dipersilakan. Hi, YB Zar from Malaysia Kini. The government's media code of ethics states that journalists must protect sources. So what should the media do when there is a police probe to find out sources? Sekiranya ada laporan polis yang dibuat berdasarkan undang-undang sedia ada, pada waktu ini kita mohon sesiapa yang terlibat dalam siasatan untuk berikan kerjasama kepada pihak polis. Pihak polis akan melakukan siasatan berdasarkan undang-undang sedia ada. Jadi saranan saya adalah untuk memberi kerjasama yang baik. Walau bagaimanapun, saya telah sebelum ini menyatakan bahawa dari segi sumber, kita di kementerian ini menghormati hak rakan-rakan media untuk melindungi maklumat mengenai apa disebut sebagai whistleblower ataupun pemberi maklumat. Namun, undang-undang sedia ada terpakai. Baik, soalan lain ada? Maybe ini secara general ya. Baik. Yang ahli parlimen UK menggesa platform media sosial harus mematuhi piawaian undang-undang yang sama seperti akhbar dan stesen TV. Ini berikutan seorang lelaki menjadi orang pertama mengaku telah mencetuskan kebencian kaum di media sosial semasa rusuhan di UK. Boleh komen sikit pasal benda tu? Ya, perkara ini ada dibincangkan dalam Jemaah Menteri pada hari ini. Memandangkan kita ada ramai pelajar dan juga rakyat Malaysia yang bermastautin ataupun bekerja di United Kingdom, dan Jemaah Menteri telah dimaklumkan secara umum bahawa keadaan adalah terkawal, dan masa yang sama beberapa tindakan yang diusahakan oleh kerajaan UK
untuk menjamin keselamatan orang awam itu sedang kita teliti. Saya ambil maklum juga gesaan dari ahli-ahli parlimen di United Kingdom mengenai keperluan di pihak United Kingdom sendiri meneliti isu-isu berkaitan sebaran maklumat palsu. Apa yang berlaku, kita difahamkan kejadian pembunuhan telah dilakukan oleh pada asalnya di yang fitnah yang telah tersebar, berita palsu yang telah tersebar adalah individu yang melakukan jenayah itu adalah seorang yang beragama Islam dan seorang pemohon suaka ataupun refugee. Walau bagaimanapun berdasarkan kenyataan dari pihak polis dan pihak berkuasa menunjukkan bahawa yang melakukannya bukan bukanlah pemohon suaka, tapi telah lahir, adalah individu yang lahir di United Kingdom itu sendiri. Dan juga dipercayai ada isu mengenai agama, ya. Jadi, dan memandangkan ada individu yang telah mengaku menjadi punca sebaran, kita serahkan kepada di pihak kerajaan, kita meneliti perkara ini. Dan memang pihak MCMC sebelum ni ada berbincang dengan rakan sejawat ataupun organisasi serupa badan kawal selia di United Kingdom, iaitu Ofcom. Tapi saya akan minta pihak MCMC berhubung semula untuk mendapatkan pandangan mereka seterusnya. Ini memberikan kita satu kesedaran bahawa kita tidak boleh ambil masalah sebaran berita palsu secara sambil lewa. Kita telah lihat bagaimana setelah selesainya ataupun tamatnya PRU ke-15 tempoh hari pada tahun 2022, berlaku sebaran yang agak meluas dalam beberapa platform media sosial yang agak ekstrim dan bersifat 3R pada waktu itu. Jadi di Malaysia sekurang-kurangnya kita telah banyak mengadakan perbincangan dengan platform-platform media sosial untuk pastikan mereka juga bersifat proaktif dan membantu untuk mengekang penularan berita palsu, terutama berita yang cuba mengaitkan ataupun berkait dengan isu 3R. Baik, ada apa-apa soalan? Sila. Dalam mesyuarat tadi ada kebincang mengenai kedudukan tentera UNIFIL kita dekat Lubnan memandangkan situasi tegang di Timur Tengah? Tidak dibincangkan. Tapi untuk maklumat lanjut boleh rujuk dengan Kementerian Luar. Ada soalan? YB, during your meeting with Meta recently, did they give their assurances that repeats of posts being taken down wouldn't happen again? And if such incidents do happen again, what is the government's stance on that? Yesterday you mentioned that the representatives who came over appeared ill-equipped to handle the meeting proceedings. Was that feedback conveyed to Meta? And also, why hasn't there been a statement, an official statement from Meta yet, instead of a response to Reuters? Instead of a? A response to Reuters. A response to Reuters, baik. Jadi, you may have to remind me your three questions. Tapi memang jelas dalam pertemuan dengan pihak Meta, kalau rakan-rakan media rujuk gambar yang diterbitkan oleh Pejabat Perdana Menteri, bahagian media menunjukkan wakil daripada, tiga orang wakil dari pihak Meta tidak membawa bersama mereka sebarang dokumen ataupun bahan cetak untuk membincangkan sejumlah kandungan yang telah diturunkan. Dan bila dibangkitkan soalan kepada mereka tentang tiga kandungan yang telah diturunkan, termasuk satu dari bulan Mei, pihak Meta teragak-agak untuk menjawab dan mereka memaklumkan mereka tidak tahu tentang perkara itu. Inilah yang membuat saya mencapai satu rumusan, merumuskan bahawa mereka tidak bersedia. They were ill prepared, not ill equipped, but ill prepared. Mereka tidak bersedia untuk bertemu semalam. Dan walaupun kita telah lebih kurang semalam ataupun beberapa hari lalu mendapatkan maklum balas dari pihak Meta serta komitmen mereka
untuk memastikan kejadian seperti ini tidak berlaku, tidak berulang. Kita juga telah dimaklumkan bahawa garis panduan community bagi Facebook terutamanya seringkali diubah ataupun ditambah baik kadangkala selang sehari. Jadi apa yang dibincangkan ataupun dimaklumkan semalam mungkin berubah esok, lusa dan sebagainya. Cuma yang kita maklumkan, sekiranya ada apa-apa yang wajar dan perlu kami, terutama pejabat Perdana Menteri, fahami, kita pohon supaya maklumat itu disampaikan dengan segera. Saya bagi contoh, pihak Meta memaklumkan pada satu ketika dulu perkataan Syahid tidak dibenarkan dalam platform Facebook sebagai contoh. Walaupun kita tahu itu adalah satu perkataan yang agak biasa kita dengar terutama dalam dunia Islam. Tapi setelah dibincangkan, terutama bagi wilayah Asia ataupun Timur Tengah, ya, kerana ia adalah satu perkara yang cukup lazim dan yang biasa, maka akhirnya pihak Meta bersetuju untuk membolehkan perkataan itu digunakan. Dan kita cuba bertanya dengan mereka, adakah tindakan moderation itu dilakukan oleh staff yang membaca dalam bahasa Melayu, kerana posting Perdana Menteri dan ramai termasuk Menteri Besar Selangor dan ramai lagi kebiasaannya adalah dalam bahasa Melayu, tapi mereka tidak menjawab dengan tepat. Mereka cuma berkata mereka ada staff moderator yang boleh berbahasa Melayu dan sebahagian daripada kandungan diturunkan oleh AI mereka. Jadi sehingga pertemuan pada hari Isnin lalu, kita tidak mendapat maklumat yang tepat mengenai apa sebenarnya yang telah mengakibatkan konten-konten, kandungan-kandungan yang telah dimuat naik dalam Facebook Perdana Menteri dan juga Instagram Perdana Menteri diturunkan. Cuma pihak Meta memaklumkan bahawa mereka bersedia untuk meneruskan perbincangan, memberikan maklum balas dan menerima maklum balas dan juga input dari pihak kerajaan Malaysia. Baik, ada apa-apa soalan lain? Ya, kalau tak ada ya. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada semua. InsyaAllah kita jumpa minggu depan. Assalamualaikum.